Okay, in this video, I'm going to show you how to cari pola for bahagian B alih bentuk komunikasi penggal 3. Okay, so alih bentuk komunikasi kalau jadual, mereka boleh tanya dalam pelbagai cara. So, saya bagi awak dalam contoh di Google Classroom, satu lampiran tu yang ada jadual yang sama tapi soalannya berbeza. Okay, this is this is simplified for you all actually as a beginning. Okay, so kita tengok dahulu latihan 1 dan kita baca dia punya soalan. It's very important because the questions are different. Okay, alright. Berdasarkan jadual di bawah, huraikan pola perubahan jualan item-item di kantin Victoria Institution antara Jun hingga September 2019. So the first thing you need to do is you need to underline dia punya keyword, which is huraikan pola perubahan. Okay, huraikan pola perubahan. That is a keyword. Sometimes they ask huraikan pola. Sometimes they minta huraikan pola perubahan. Pattern, it's the same thing. Okay. Alright, so what they want to know is you have to huraikan lah pola-pola jualan barang-barang dekat Victoria Institution, kantinnya. Okay, first of all, in this sort of question, you need to cari 4 isi, okay? Minimum 4 isi. So, we look first apa item-item yang dijual dekat Victoria Institution, kantin. Dia ada tajuk, dia ada table dan dia ada sela masa. Kalau kamu nak cari pola, sela masa tu adalah sangat penting, okay? It has to be at least 2 or 3 years or months or weeks as long as ada sela masa, okay? So I'm going to show you how to classify different pola, okay? Okay, so here we go. Okay, the first one is, okay, you look first, nasi lemak. Can you see nasi lemak? Okay, in June, it was 30 units. And then in July, dia naik 40 units, right? So naik 10 units, so you buat satu anak panah 4 atas ni tu, okay? And in August, 40 jadi 50, dia naik menurun? Naik kan? So you make another anak panah. And in September, it went to 60. So dia naik ke menurun? Naik kan? Okay. So, at the end, you tulis anak panah 2 ke atas. What does that mean? It means pola perubahan yang meningkat. Okay, jualan untuk nasi lemak mengalami pola yang meningkat. Okay, the next item is nasi campur. Okay, let's see nasi campur. In June, at first it was 60 and then it went down. So we draw anak panah ke bawah. Okay, and then in August it went down some more. Tak sedap kot. Alright, so it goes down. And in September it goes down again. Alright, so there's 3 arrows going down, means pola perubahannya adalah jenis menurun. See? Meningkat, menurun. Okay, nasi lemak meningkat, nasi campur menurun. Next, you see mi goreng. Mi goreng, at first there was 100, very laku. And then suddenly it went down. And then it goes down again. And then it goes down again. Ni sama macam nasi campur where the pola perubahan is menurun. So you buat simbol macam tu supaya senang Alright, let's say Milo Ice. Milo Ice meningkat 80 to 90. And then the following month 90 to 95. Meningkat sikit, okay. And suddenly it goes down. There is a change. Can you see? Mula-mula meningkat, lepas tu dia menurun. So this sort of pattern kita panggil dia sebagai tidak konsisten jenis meningkat dan menurun. It's not consistent. Mula meningkat, lepas tu menurun. So its full name is pola perubahan tidak konsisten jenis meningkat dan menurun. Right. Next, karipap. Karipap mula-mula 80, lepas tu dia jatuh ke 70, jatuh ke 60, tapi meningkat semula menjadi 80. Dia sama seperti yang ke atas tadi tu, jenis pola perubahan tidak konsisten, tetapi jenis menurun dan meningkat. Can you see the difference? The first one, the
the Milo ais dia meningkat lepas tu menurun, tapi kari puff tidak konsisten tapi pattern dia beza, menurun kemudiannya meningkat. And then we have roti bun. Roti bun. It's the same throughout the 4 months. So kita buat tanda sama. Okay, what does the tanda sama means? It means pola yang consistent. It means the same all the way. And we see air mineral is also the same. Every month they sell 100 bottles a day. So this one is also pola yang consistent. So, another thing that you can also kira, because you can see there's jumlah right at the bottom. The jumlah you can also tengok apa dia punya pola. So, this one dia menurun at first. And then this one menurun as well. And then this one also menurun. So, the jumlah mengalami pola yang menurun. Okay, pola perubahan yang menurun. So, you can see how many polas are there? There is meningkat, there is menurun, ada 2. Tidak konsisten ada 2. Konsisten ada 2. Menurun ada 3 actually. Ada jumlah, ada nasi campur, ada mi goreng. Okay, macam mana kita nak jawab latihan 1 dalam bentuk karangan? First of all, you need to understand bahawa soalan ni adalah jenis soalan pola perubahan selapis dan pendekatan menjawab ialah 4 campur kosong. 4 tu being pola and there is no KBKK yang diletakkan secara berasingan. Okay. So, format untuk alih bentuk komunikasi penggal 3 merupakan karangan pendek 6 perenggan dengan nilai sebanyak 16 markah. You can write it as long as you want. There is no limit for the patah perkataan like bahagian C karangan. However, even if you write a very long novel, you still get just 15 marks. So, keep it short. Okay. So basically format dia ada 6 perenggan. Perenggan pertama ialah pengenalan yang terdiri daripada 1 hingga 2 ayat. 1 ayat pun dah cukup actually. Perenggan 2 ialah isi 1, data asas, data analisis sebab. Perenggan 3, 4, 5 masing-masing isi 2, 3, 4. Dan perenggan 6 merupakan penutup juga 1 hingga 2 ayat yang merupakan kesimpulan atau rumusan atau you boleh berikan satu cadangan yang sesuai dengan topik yang kita bincangkan. Okay, you might be wondering what is data asas and what is data analysis. Data asas merupakan data, nombor, maklumat yang sedia ada di dalam media yang diberikan. Rujuk pada jadual, nasi lemak dia kata Jun ada 30 unit, Julai ada 40 unit, Ogos ada 50 unit dan September ada 60 unit. Inilah tetap, this is what you see with your eyes, right? So this is called data asas. You need to mention some of them. Okay, data analisis pula is something you have to count. Dia adalah data yang perlu dikirakan sendiri. Contohnya ialah perbezaan atau sisihan dan peratus perubahan atau apa-apa data yang diminta oleh soalan. So, data tersebut mesti ditulis menggunakan unit dan pembilang yang betul. Kalau dia minta RM, awak jangan guna euro. Kalau dia kata juta, jangan awak tulis ribu. Gunakan, okay, dalam soalan ni nak unit kan? So, awak gunakanlah dia punya unit. So, how to write pengenalan? Just kenalkan your media. And it usually starts with the ayat jadual menunjukkan. So, this is how we write it. Jadual menunjukkan purata jualan unit item sehari di kantin Victoria Institution antara Jun sehingga September 2019. Maklumat adalah seperti dilaporkan di laporan unit kantin Victoria Institution pada tahun 2019. If you look at your latihan 1 paper, I just read the tajuk and the sumber. Dah dapat perenggan pengenalan. Okay, then you have to choose 4 isi for your perenggan 2, 3, 4, 5. So, back to the analysis just now. Nasi lemak, dia punya pola ialah meningkat. So, that can be made as 1 isi. Nasi campur and mi goreng is pola menurun. That can be the 2nd isi. Milo ais
tidak konsisten jenis meningkat menurun, that is another isi. Kari pup is tidak konsisten jenis menurun meningkat, another isi. And jumlah is another isi. Roti bun and air mineral is consistent, so that is another isi. So you can have 1, 2, 3, 4, 5, 6 different isi. Awak cuma pilih 4. So let's discuss how to write the isi. Okay, for perenggan kedua atau isi pertama, I have chosen pola perubahan meningkat. So that would mean nasi lemak. How do you huraikan it? You're going to mention the perkara, you need to mention the pola perubahan, and you need to mention the tempoh. So the ayat sounds like this. Jualan nasi lemak didapati mengalami pola perubahan meningkat dari segi jualan unit sehari antara Jun sehingga September 2019. So nasi lemak is the perkara, pola perubahan meningkat is the pola, and Jun hingga September 2019 is the tempoh. All three things have to be there or else you get 0. Okay, untuk data asas, kita ambil data tempoh yang paling awal, Jun, dan data daripada tempoh yang paling akhir, itu September. So, ayat dia berbunyi macam ini. Purata jualan unit pada bulan Jun adalah sebanyak 30 unit sehari, manakala purata jualan unit pada bulan September adalah sebanyak 60 unit sehari. Notice that cikgu tulis dia punya unit sebagai unit sehari. Okay, manakala data analisis kita kena kirakan perbezaan dan peratus perubahan. Bila kita tulis peratus perubahan, sepatutnya ada 2 tempat perpuluhan. Okay, formula untuk perbezaan is simple lah. You ambil unit baru, tolak unit lama. In nasi lemak punya case, September tolak Jun is 60 tolak 30 bersamaan dengan perbezaan 30 unit. Manakala peratus perubahan, you ambil unit terbaru bulan September, tolak dengan unit lama bulan Jun, bahagi unit lama bulan Jun dan darabkan dengan 100%, awak akan dapat peningkatan sebanyak 100%. Note that kalau dia meningkat, nombor dia akan positif, so kita kata dia sebagai peningkatan peratusan yang positif. Tapi kalau nombor dia negatif, jangan awak tulis negatif. Awak tulis dia sebagai peratus perubahan yang menurun. Okay, so ayat untuk nasi lemak, data analisisnya ialah ini merupakan perbezaan sebanyak 30 unit bersamaan peningkatan 100 unit. 100%, not unit. Okay, and the last part of your perenggan should be a sebab yang merupakan sejenis KBKK punya question lah. So you bagilah apa-apa logical explanation as on to why this happens. Why is nasi lemak meningkat? So cikgu bagi satu contoh di sini. Nasi lemak merupakan makanan yang agak mengenyangkan dan sedap. Pelajar perlukan tenaga untuk menghadapi hari persekolahan. So now we put all the components together, dia punya isi, dia punya data asas, data analysis dan KBKK dia, you will get this perenggan. Jualan nasi lemak didapati mengalami pola perubahan meningkat dari segi jualan unit sehari antara Jun sehingga September 2019. Purata jualan unit pada bulan Jun adalah sebanyak 30 unit sehari, manakala purata jualan unit pada bulan September adalah sebanyak 60 unit sehari. Ini merupakan perbezaan sebanyak 30 unit bersamaan peningkatan 100%. Nasi lemak merupakan makanan yang agak mengenyangkan dan sedap. Pelajar perlukan tenaga untuk menghadapi hari persekolahan. Selesailah isi pertama kamu. So, untuk isi yang kedua, you do the same. Okay? Untuk pola perubahan yang menurun, which happens to be nasi campur and mi goreng. Okay, in this case, it's different. You tengok cara cikgu jawab.
Dalam jangka masa yang sama, jualan bagi nasi campur dan mi goreng mengalami pola perubahan yang menurun. Notice yang cikgu tulis ada dua item di situ, jualan nasi campur dan mi goreng. I must mention both because both of them have the same pola which is menurun. Kalau cikgu hanya jawab nasi campur tapi tak mention pun mi goreng, isi ini akan jadi TR dan markah adalah kosong. Okay, so bagaimana nak buat data analysis dan asas dan analisis? Okay, because there are two items that you mentioned, nasi campur and mi goreng, you don't have to do both. You just choose one. So cikgu pilih nasi campur dan cikgu jawab dia sebiji seperti yang saya buat isi pertama tadi. Okay? Nasi campur mencatatkan purata jualan seharian sebanyak 60 unit pada bulan Jun dan menurun ke 20 unit sehari pada bulan September. Ini merupakan pengurangan sebanyak 40 unit bersamaan 66.67%. Because ada perpuluhan kan, so I put 2 tempat perpuluhan. Ini mungkin disebabkan harga nasi campur kadang-kala mahal dan kurang mampu dibeli oleh pelajar. So this one is the data asas, data analysis and the KBKK. So put it together with the isi utama, you get your perenggan for isi kedua atau perenggan ketiga. Can you read it? Okay, next. Okay. Jumlah pula macam mana? Kan dekat bawah sekali jadual awak tu ada jumlah, right? Jumlah tu dia mengalami pola yang menurun. So kenapa dia tak boleh dicampurkan ke dalam isi yang kedua tadi, not pertama, kedua. Okay, the reason is because jumlah keseluruhan dengan bilangan adalah dua perkara yang berbeza, dia tak sama. Maka jumlah tak boleh boleh dijadikan isi yang berbeza biarpun pola adalah sama. Maksud cikgu ialah jumlah jualan keseluruhan mengalami pola yang menurun. Sama macam nasi lemak dan nasi campur. The problem is nasi lemak dan nasi campur is item, di bilangan, it's not jumlah. So I can make jumlah as another isi if I tak cukup isi lah. So isi ketiga will sound like this. Jumlah keseluruhan purata jualan unit item sehari di kantin antara Jun sehingga September mengalami pola perubahan yang menurun. Purata jualan sehari pada bulan Jun dan September masing-masing mencatatkan 520 unit dan 430 unit. Ini merupakan pengurangan sebanyak 90 unit bersamaan penyusutan 17.30%. Terdapat banyak rungutan kantin tersebut menjual makanan yang kurang enak. Okey, perhatikan dia punya pola is menurun kan? Tapi cikgu boleh asingkan dia ke isi yang berbeza dengan isi kedua because bilangan and jumlah is not the same thing. Okay, this is a different problem and I hope you don't choose this one because you have to huraikan a lot. Pola tidak konsisten, isi keempat. So jumlah jualan bagi Milo Ais dalam tempoh yang sama mengalami pola perubahan yang tidak konsisten, jenis meningkat dan menurun. Please mention the word meningkat dan menurun. Don't stop at tidak konsisten because takut awak tidak dapat markah. Okay, so if you look at the data for Milo Ais bulan Jun, Julai, Ogos dan September, awak untuk data asas kena pilih 3 bulan yang menunjukkan perubahan. Dia mesti ada pola yang menunjukkan perubahan. So pola yang menunjukkan perubahan ialah Jun, Ogos, bulan Jun, Ogos dan September. Jun sampai Ogos dia meningkat kan? Tapi bila September dia menurun. So dia meningkat dan menurun. So you have to choose Jun, Ogos and September bila awak menghuraikan data asas dan data analisis. So data asas awak, purata jualan unit sehari pada bulan Jun, Ogos dan September masing-masing mencatatkan 80 unit, 95 unit dan 70 unit. No need to mention bulan Julai. Okay, you only choose 3. Okay, data analisis dia panjang sikit sebab ada 3 bulan.
Jun, Ogos awak kena huraikan dia punya perbezaan dan peratus perubahan. Ogos, September pun awak kena buat benda yang sama. So bulan Jun hingga Ogos dia meningkat 15 unit sehari bersamaan dengan 18.75%. Use the same formula as well, okay? Ogos dan September pula dia menurun 25 unit sehari bersamaan dengan penyusutan sebanyak 26.32%. So we put it all together. Purata jualan unit sehari pada bulan Jun, Ogos dan September masing-masing mencatatkan 80 unit, 95 unit dan 70 unit. This is your data asas. Okay, data analisis. Purata jualan item antara Jun hingga Ogos mencatatkan peningkatan 15 unit sehari bersamaan 18.75%, manakala jualan bulan tempoh Ogos hingga September mengalami penurunan 25 unit sehari bersamaan penyusutan sebanyak 26.32%. Okay, this is another way to write it. It's the same thing, it's just different way of writing it. Okay, and you give your KBKK sebab Milo ais adalah sangat laku pada musim cuaca panas dan kurang diminum pada musim cuaca dingin. Kononnya lah, at first it was hot, June to August. Bulan September start sejuk, so people don't want to drink it. So this is the full answer. Jualan Milo ais dalam tempoh yang sama mengalami pola perubahan tidak konsisten jenis meningkat dan menurun. Purata jualan unit sehari pada bulan Jun, Ogos dan September masing-masing mencatatkan 80 unit, 95 unit dan 70 unit. Purata jualan item antara Jun sehingga Ogos mencatatkan peningkatan 15 unit sehari bersamaan 18.75%, manakala jualan antara tempoh Ogos hingga September mengalami penurunan 20 unit sehari bersamaan penyusutan sebanyak 26.32%. Milo ais adalah sangat laku pada musim cuaca panas dan kurang diminum pada musim cuaca dingin. Okay. If you want to do another isi for jualan kari pap, also can. It's the same thing. It's just that kari pap ni akan jadi isi lain sebab walaupun dia adalah walaupun dia tidak konsisten, tapi dia punya pola berbeza. Dia menurun kemudian meningkat. So the answer will be something like this. You can choose this or you don't want to pun tak apa. Janji awak cukup 4 isi. So in the end you have kesimpulan ya. So kesimpulan tu you have to simpulkan dia lah. Stuff like adakah perkhidmatan kantin ni penting? Apakah harapan pelajar terhadap perkhidmatan kantin sekolah? Bagaimana meningkatkan penjualan di kantin sekolah? So I chose how to tingkatkan jualan kantin sekolah. Barangan makanan yang boleh mampu dibeli, sedap dan berkhasiat adalah penting dalam meningkatkan jualan di kantin sekolah. Oleh itu, pengusaha perlu melipat gandakan usaha untuk mencapai jualan yang menguntungkan. Okay, there was one thing that we didn't mention, pola malar, which is roti bun and air mineral. Kalau boleh elakkan guna isi-isi ni, guna kalau perlu saja. When you look at your jadual, you only have 3 isi, you need a 4th isi, baru awak pilih yang pola malar ni. Because why? It's really ugly. Okay, look at what the answer is going to look like. Purata jualan sehari bagi roti bun dan air mineral mengalami pola perubahan yang malar. Masing-masing mencatatkan 70 unit dan 100 unit jualan sehari. Tiada apa-apa perubahan dari segi peratus dan bilangan jualan. Ini disebabkan ia adalah jualan asas yang dibeli secara konsisten oleh pelajar-pelajar setiap hari. No story, not much. So please try to do not use pola malar unless you have no choice. You need 4 isi, right? So use it only if you have to.
So, you bolehlah cuba jawab karangan penuh 6 perenggan sekarang. Bila dah selesai, snap dan hantar kepada cikgu. Okey, selamat mencuba.